Tuh dia. Ada lagi warna. Cik tolak keluar lagi. Ada lagi. Oh, saiz. Ya. Aduh. Ya. Kau dengar bunyi drag tu. Nantikan reel ni. Ni. Yeah. Iya, yo, MJ on papa. Okay, ini rilis. Try dulu. Pelan sikit je. Yang bagi dia spook. Oh, dia kalau kuat sangat pun spook kan? Ikut kedalaman mah. Oh. Kedalaman tak apa. Atau angin kuat ke? Cetek je ni, slow je. Dia ni slow. Okay. Ya, kita rilis. Mesti korang tension kan?